Melalui satu perkongsian Saiful Apek di laman IG-nya, dia berkongsikan duka sahabatnya yang pernah bersama-sama senario satu ketika dulu. Beliau adalah Sarjan Saji 33 ataupun nama sebenarnya Jamil Shoaib. Beliau ini tinggal di flat Jalan Hospital di Ipoh dalam keadaan yang susah bersama isteri dan 7 orang anaknya. Lebih kurang 2 bulan yang sudah, beliau telah mengalami minor stroke di bahagian kanan badan dan kini dalam proses pemulihan. Jadi kami di sini berhasrat untuk memanjangkan berita sedih ini kepada warga artis atau seniman atau mana-mana pihak atau organisasi yang berkaitan dengan niat. Mungkin ada harapan bagi beliau dan keluarga untuk mendapat pertolongan yang sewajarnya dalam apa-apa bentuk sekalipun. Bersama-sama ini disertakan segala maklumat berkaitan. Sekian, terima kasih. Marilah kita sama-sama doakan supaya pelakon Jamil Shoaib diberikan kesembuhan oleh Allah SWT. Amin.